Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Kami kumpulan Dynamic Vanguard dari Kolej Matrikulasi Pahang. Dynamic Vanguard yang diketuai oleh Puan Nurida binti Munawir terdiri daripada 8 orang pencari unit biologi Kolej Matrikulasi Pahang. Kumpulan ini ditubuhkan pada 16 Oktober 2023. Projek ini dijalankan bagi memenuhi visi, misi dan pianggap pelanggan KMPH iaitu menyediakan pelajar yang berkualiti Keinsentif tinggi serta menyediakan pengalaman pembelajaran yang menarik. Selain itu, projek ini juga mendukung aspirasi Revolusi Industri 5.0 dan selari dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Langkah pertama untuk membuat pemilihan projek ialah kami menggunakan kaedah brainstorming untuk menyerahkan masalah yang dihadapi di KMPH. Hasilnya, sembilan masalah yang berlaku di KMPH dapat disenaraikan. Kemudian langkah kedua ialah dengan menggunakan data matrix dan analisis rajah matrix, kami dapati masalah pelajar kurang menguasai kemahiran manipulatif dalam melaksanakan amali menunjukkan tahap kritikal yang tinggi terhadap organisasi dan mempunyai tahap keupayaan yang tinggi untuk diselesaikan dalam pelaksanaan projek. Untuk projek ini kami telah menetapkan tiga sasaran outcome iaitu yang pertama meningkatkan kemahiran manipulatif pelajar dalam mengendalikan alat radas iaitu 100% pelajar boleh mengendalikan alat radas makmal dengan betul yang kedua meningkatkan pencapaian pelajar dalam ujian amali bagi subjek biologi iaitu 100% pelajar memperoleh markah penuh dalam ujian amali dan yang ketiga melancarkan proses penyimpanan rekod keadaan radas di makmal biologi oleh pembantu makmal di mana 100% radas pecah dan rosak berjaya direkodkan sepanjang minggu pelaksanaan amali Seterusnya kami juga menetapkan tiga sasaran impak iaitu yang pertama meningkatkan kelancaran pelaksanaan amali dengan mengoptimumkan masa 100% bagi membolehkan pelajar merancang eksperimen, melaksana dan mendapatkan data. Yang kedua, meningkatkan kompetensi pensyarah biologi dalam melaksanakan demonstrasi amali secara langsung dan yang ketiga, meningkatkan interaksi di antara pensyarah dan pelajar melalui sesi soal jawab dalam demonstrasi secara langsung. Untuk tindakan penyelesaian, kami telah bersepakat untuk menggunakan design thinking sebagai tools dalam menjalankan projek KIK kami yang terdiri daripada empathize, define, ideate, prototype dan juga testing. Dynamic Vanguard telah menjalankan dua kaedah empathize iaitu melalui pemerhatian dan temubual. Berdasarkan pemerhatian yang dibuat, didapati pelajar terpaksa berkumpul di satu meja bagi melihat pensyarah menjalankan demonstrasi amali. Satu sesi temubal juga turut diadakan bersama para pelajar bagi mendapatkan maklum balas mereka mengenai masalah yang sering mereka hadapi semasa sesi pembelajaran amali dijalankan. Hasil dapatan pemerhatian dan temubal itu tadi digunakan oleh kami untuk mengupas dan mereka bentuk sudut pandangan bagi mengenal pasti masalah yang timbul menggunakan keedah 5W1H. Melalui proses sumbang saran, Danimik Bengkak telah menyenaraikan empat cadangan penyelesaian kepada masalah yang dipilih. Untuk itu, teknik scamper telah digunakan oleh Dynamic Vanguard untuk membantu proses percambahan idea menggunakan tujuh perspektif berbeza sebagai panduan dalam proses pemilihan rekaan prototaip yang sesuai. Dynamic Vanguard bersepakat untuk membina troli multifungsi yang boleh digunakan oleh pensyarah semasa menjalankan demonstrasi amali di makmal. Troli ini juga berperanan sebagai tempat penyimpanan sebuah mikroskop serta alat radas bagi memudahkan capaian pensyarah semasa sesi demonstrasi. Langkah pertama yang diambil adalah membuat lakaran produk beserta animasi menggunakan bahan berasaskan kayu menerusi perisian SketchUp bagi mendapatkan gambaran troli dari pelbagai sisi beserta cara penyimpanan. Walau bagaimanapun, kos anggaran penghasilan troli kayu mampu mencecah RM700. Selain itu, troli juga dijangka lebih berat iaitu sekitar 30 hingga 40 kilogram dan penggunaan kayu yang tidak praktikal kerana ia boleh reput jika terkena air atau diserang anak-anak dalam jangka masa panjang jika tidak disimpan dengan betul. Seterusnya, Damik Vengar telah memutuskan untuk mengubah suai troli mop terpakai yang diperbuat daripada plastik kepada troli multifungsi. Troli ini lebih sesuai digunakan atas faktor jisim yang lebih ringan dan kos yang lebih murah. Troli multifungsi ini kami gelarkan sebagai Cyclad Nexus. Lakaran prototip Cyclad Nexus dibuat menggunakan perisian 3D Builder. Kumpulan kami telah menjalankan proses uji cuba prototip 1 Cyclad Nexus di makmal balai J1 yang dilengkapi dengan televisyen pintar. Pengujian dijalankan merangkumi aspek struktur ketahanan troli, keluasan ruang yang tersedia bagi proses demonstrasi amali serta imej spesimen mikroskop yang terpapar di skrin televisyen. Didapati reka bentuk penutup ruang penyimpanan slide agak kurang praktikal. Maka kami membuat keputusan untuk mengubah suai penutup ruang penyimpanan kepada jenis gelangsa. Mengubah suaian troli second access telah dibuat berdasarkan dapatan refleksi proses pengujian prototaik 1. Proses pengujian prototaik 2 telah dijalankan bersama dua orang pesyarah dari College Vocational Kuantan bertujuan untuk membuat penilaian terhadap empat elemen iaitu reka bentuk dan nilai estetika, kefungsian ergonomik dan keselamatan. Berdasarkan refleksi dan cadangan itu tadi, maka terhasilah prototip yang ketiga di mana Cycan Nexus yang dilengkapi dengan kod tata cara penggunaan telah ditambah baik dari segi mempunyai pemegang peranti elektronik, mempunyai sumber kuasa, terdapat ruang penghadang mikroskop dan juga dilengkapi dengan kod inventori radas eksperimen bagi memudahkan membantu makmal membuat pelaporan berkaitan radas pecah dan rosak. Penilaian troli sebab guna second nexus telah dibuat oleh dua orang pakar iaitu yang pertama, Pesyarah Kanan Kejuruteraan Awam dari Unit Kejuruteraan Awam Politeknik Sultan Haji Ahmad Syah Kuantan, Encik Muhammad Mujahid dan yang kedua, Tuan Wan Muhammad Azlan, Ketua Jabatan Kejuruteraan dan Matematik Kolej Kejuruteraan Pahang bagi menilai projek kami. Komen penilai adalah seperti yang dipaparkan dalam slide dan terdapat satu cadangan penambahbaikan iaitu penggunaan solar integrated battery di mana ia adalah lebih berkesan dan juga sebagai salah satu usaha dalam menyokong dasar teknologi hijau. Kami turut mengadakan sesi demonstrasi second access bersama 10 orang mematu makmal Jabatan Sains Kolej Matrikulasi Pahang. Kami menggunakan carta garis masa seperti yang tertera bagi memastikan perjalanan projek inovasi ini mengikut garis masa yang ditetapkan dan berjalan dengan lancar. Troli Second Nexus telah digunakan secara meluas dalam amali Belgi mulai Disember 2024 sehingga kini di dua makmal mal Belgi. Penggunaan Second Nexus telah mendapat malam balaf yang sangat positif daripada para pelajar. Di bawah item keberhasilan projek, didapati sebelum projek dijalankan, hanya 50% pelajar yang boleh mengendalikan alat radas makmal dengan betul tetapi selepas projek dijalankan, didapati 100% pelajar telah berjaya mencapai semua kriteria dalam kemahiran manipulatif amali. Untuk pencapaian outcome yang kedua, sebelum projek dijalankan, hanya 80% pelajar memperoleh skor markah penuh dalam ujian amali. Selepas projek dijalankan, didapati 100% pelajar telah memperoleh markah penuh dalam ujian amali. Didapati berlaku peningkatan terhadap markah pelajar bagi sesi 2023-2024 dan 2024-2025. Untuk pencapaian outcome yang ketiga, sebelum projek dilaksanakan, hanya 50% radas pecah dan rosak berjaya direkodkan sepanjang minggu pelaksanaan amali yang dibuat secara manual menggunakan buku rekod kerosakan peralatan makmal sains. Selepas projek dijalankan, didapati 100% radas pecah dan rosak berjaya direkodkan secara digital sepanjang minggu pelaksanaan amali menggunakan pautan kepada Google Sheet Experimental Apparatus Inventory. Manakala untuk faedah sampingan luar jangka didapati dengan menggunakan second nexus, pelaksanaan amali menjadi lebih lancar dan selamat. Selain itu, pelajar juga telah berjaya menjalankan amali kendiri bagi membolehkan mereka menyertai pertandingan STEM. Buktinya, peningkatan pelibatan pelajar KMPH di peringkat dalaman maupun di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Untuk penilaian impak yang pertama, sebelum projek dilaksanakan, hanya 70% pelajar berjaya merancang, laksana dan mendapatkan data eksperimen dalam tempoh 2 jam kelas amali. Selepas projek dilaksanakan melalui penghasilan Jota bersama-sama dengan rekod data yang lengkap, didapati 100% pelajar telah berjaya merancang, melaksana dan mendapatkan data eksperimen dalam tempoh 2 jam kelas amali. Bagi penilaian impak yang kedua, sebelum projek dilaksanakan, hanya 50% pencarah biologi menerapkan dan mengamalkan teknik demonstrasi secara langsung. Selepas projek dilaksanakan, melalui soalan selidik yang ditakbir ke atas 28 orang pensyarah biologi, didapati 100% pensyarah telah berjaya menerapkan dan mengamalkan teknik demonstrasi secara langsung menggunakan troli Cycad Nexus. Dan untuk pelan impak yang ketiga, sebelum projek dilaksanakan, hanya 30% interaksi melalui soal jawab, lisan apabila pelajar menonton video demonstrasi secara kendiri sebelum amali. Selepas projek dilaksanakan, melalui pemerhatian menggunakan senarai semak tingkah laku amali yang dijalankan ke atas tiga kelas amali, didapati 80% pelajar telah bertanya dan menjawab soalan serta memberikan tindak balas semasa sesi demonstrasi secara langsung oleh pensyarah. Bagi faedah sampingan impak luar jangka, kami mendapati penjimatan kos dapat dilakukan memandang kos penggubahan troli pembersihan terpakai jauh lebih rendah berbanding kos pembelian troli baharu. Seterusnya ialah impak terhadap alam sekitar. Science telah sepenuhnya dibuat penyeragaman kepada semua pensyarah biologi KMPH melalui program BioBrain 3.0. Selain itu, Science juga dapat diseragamkan penggunaannya ke dalam biologi, fizik dan kimia. Perkongsian penggunaan troli second Nexus telah dilaksanakan di Sekolah Menengah Sultan Haji Ahmad Shah Kuantan. Malah troli ini juga telah direplikasi untuk penggunaan guru biologi di sekolah tersebut. Produk troli second Nexus telah mendapat pensijilan hak cipta daripada Perbadanan Harta Intelek iaitu MyIPO. Selari dengan impak yang diperoleh daripada penggunaan second Nexus semasa pelaksanaan kelas amali, kami mengharapkan ia menjadi salah satu produk yang mampu dikomersialkan ke semua makmal sains di pelbagai peringkat pengajian merentas kementerian. Sekian terima kasih.